Hospital Langkawi menjadi hospital ketiga di negara ini menggunakan sistem solar sebagai sumber tenaga elektrik selepas Institut Kanser Negara di Putrajaya dan juga Hospital Sungai Buloh, Selangor. Projek itu bertujuan meminimumkan penggunaan elektrik menerusi pelaksanaan strategi kelestarian tenaga menggunakan sistem solar fotostatik PV. 250 panel solar dipasang atas bumbung di perkarangan hospital itu bagi penghasilan 80 kilowatt sejam sebagai sumber tenaga baharu menjana elektrik itu untuk kegunaan hospital. Menurut pengarah bahagian perkembangan perubatan Kementerian Kesihatan, Dato' Dr. Azman Abu Bakar, sistem tersebut siap dibangunkan dalam masa 3 bulan menerusi dana berjumlah RM1 juta. Ia mampu menjimatkan bil elektrik sehingga RM360,000 setahun. Kita dapat lihat kalau kita dapat gunakan tenaga biasa, solar energy ini, dan telah pun dibuktikan oleh hospital ini, sebanyak 20% boleh kita jimat dari segi kegunaan elektrik. Electric consumption hospital memang agak tinggi, 24 hours running. Kalau ikut Dr. Mansur di sini, it's about 200,000 a month. Beliau ditemui media selepas merasmikan Hari Terbuka Hospital Langkawi sempena 102 tahun penubuhannya.